datang ke CBS Asana. Kita buat setiap hari Sabtu daripada jam 7 pagi sampai 12 tengah hari. Ada macam-macam barangan yang dinagakan, panggil, kasut, toy, cendera hati, craft dan banyak lagi pakaian-pakaian semua. So kalau korang nak harga best, barang-barang best, datang sini setiap hari Sabtu. InsyaAllah. Assalamualaikum. Terima kasih. Macam ni kasut ada ni, ha, kasut di CBS Al Asana yang baru-baru ni. Ha, ugu kan tadi yang depan ni, ha. So dan nampak. Ha, RM10 je tu helikopter. Helikopter kontrol RM10 aje. Macam-macam ada dekat CBS Al Hasanah benar-benar ini. Haji. Agak awal duduk kat rumah tu. Tunjuk dia kambur tu. Atau enak Al Hasanah tu. Mana buka kan? Tepet. Ya, okay, admin dia. Ya, tepet. Ah, batu mata ni, tak berminat ni. Boleh datang ni. Mari tengok dulu. Jadi tak jadi lain kali kau ni. Bagai banyak ni. Macam-macam ada ni. Banyak lagi, tak buka ya. Ha. Buka banyak tu. Ni jenis-jenis dia ni. Ha, tu rampek ada lagi tu. Ha. Tu kalau minat, mari sini. Buka beg-beg, banyak beg tu. Ada tiga kotak beg tu, ha, tu. Macam-macam, ha, tu, ha. Mari dulu, mari dulu. Mari dulu sini, apa-apa ya, kasut kulit ada. Dodol ada. Adik nak beli apa duit RM10 tu? Okey, helikopter. Ha. Jom. Adik nak beli helikopter kat sana. Pani puri pun ada tu. Adik beli helikopter. Oli ini ya, oli. Baju semalam. Oli. Batu, batu lah. Utama jumlah.
Kasuk dah. Okay guys, jangan lupa subscribe, like dan share video ni guys.